Hai semua, saya Victoria Amanda dan ini adalah Madam Akila. Uh, Beliau merupakan seorang daripada lecturer di King College ini dan hari ini saya akan menemubual um, Madam beberapa soalan yang berkaitan dengan nilai murni dari perspektif agama di Malaysia. Okey, tanpa membuang masa, soalan yang pertama, um dari perspektif agama Bagaimana rasuah boleh menjejaskan nilai moral masyarakat dan pembangunan negara? Okay. Uh, uh, saya tercantum berdasarkan agama saya lah, agama Islam. So dalam agama Islam, uh, rasuah ni adalah salah satu daripada dosa lah. Uh, di dosa sebab uh, dia adalah satu bentuk kezaliman dan perkhidmatan kerana kita mengambil hak orang lain. Uh, jadi bila kita mengambil hak orang lain, Uh, kita dah um, uh, tidak jujur lah, tidak berlagu, tidak berlagu jujur, dan kita telah mengapa uh, apa yang kita ambil itu adalah tidak halal dan kita, jadi bila perkara ini berlaku, uh, rasuah ini berlaku dia sebenarnya uh, memang meruntuhkan nilai-nilai uh, moral yang sangat besar. Uh, bukan saja telah membuatkan uh, sesuatu bangsa tu uh, boleh menjadi runtuh kerana tiada integriti uh, tiada integriti uh, hmm. uh, jadi uh, kalau dalam agama Islam ni dia menekankan kepada amanah uh, um, hmm. tu, uh, Ambil rezeki daripada uh, yang halal Sebab bila ada rasul uh, sepatutnya perkara itu tidak boleh dijalankan tapi dengan rasuah perkara itu dibuat dan dia telah merutuhkan kesihatan sistem lah. so bila tiada integriti, itulah the case that dia berhubung. sebab dia dah menggunakan bahan-bahan yang tidak sepatutnya. So dia akan Okay, sekarang kita beralih ke soalan yang kedua iaitu isu pasal kemanusiaan. Jadi, um apakah pendekatan agama yang boleh membantu golongan muda mengelakkan diri daripada terjebak dengan dan? okey uh, a pertama a uh, dia adalah satu langkah pencegahanlah yang makna dalam agama tidak membenarkan uh, manusia uh, untuk membuat sesuatu yang memudaratkan diri Uh, dia tak sesuai dah dah lah contoh benda-benda uh, yang boleh menyebabkan ketagihan seperti merokok ataupun perkara yang terlalu esteem yang dilakukan kepada uh, diri kan uh, menyebabkan diri kita uh, merarat right? uh, sebenarnya tidak dibenarkan itu adalah salah satu langkah pencegahan walaupun bagaimanapun uh, uh, sekiranya uh, perkara ini dah terjadi uh, dia sebenarnya Uh, perlukan kekuatan dalaman lah. Uh, sebab kita, uh, dia ada apa, uh, dalam agama ini dia ada satu kita kena um, uh, kita panggil sebagai kawalan diri. Uh, sebab bila kita membuat sesuatu perkara uh, kita merasa ada yang melihat uh, jadi bila ada uh, bila ada perasaan sebegitu uh, sepatutnya uh, Perkara-perkara yang tak sepatutnya berlaku Itu boleh dielakkan uh, Seperti contoh Kalau macam dadah kan uh, Kebiasaan ni uh, Remaja dia nak cuba-cuba Nak uh, uh, walaupun Tahu pesan tapi uh, sekiranya remaja itu sebut ke uh, kepada agama kita, dia, walaupun uh, sikap nak mencuba itu tinggi uh, tetapi uh, bila dia memikirkan kepada kemudaratan uh, supposedly uh, remaja tersebut yang kena hindarkan uh, sebab uh, banyak kes tak saya rasa mustahil lah untuk waktu itu tidak tahu kesan kan, daripada pengalahgunaan dadah walaupun dadah tu ada yang baik untuk orang uh, lain sebagainya tapi uh, dalam konteks pengalahgunaan uh, dadah uh, dia menyebabkan uh, perkara yang uh, buruk yang berlaku dan menyebabkan juga uh, mengambil jalan sekat uh, sebagai so, cara untuk uh, keluar Sebagai kawan-kawan, kalau masalah atas ni, dia boleh pakai HAI. Uh, jadi, mungkin uh, remaja dia nak uh, lepaskan diri daripada ujian-ujian uh, yang dia alami uh, dengan cara mengalah-ulahkan uh, Tapi, kalau ikutkan, sepatutnya kita pergi panjang lebih ke depan uh, keadaan dia lah. Uh, jadi, uh, sekiranya betul-betul uh, uh, memikirkan tentang keberadaan diri tu, dia tak akan ambil lah seterusnya kita beralih ke uh, soalan yang ketiga uh -huh. untuk uh, tema pergaulan bebas. Uh, jadi, apakah peranan keluarga dan pendidikan agama dalam membendung masalah pergaulan bebas dalam kalangan remaja? Keluarga ni adalah salah satu institusi lah yang betul nak macam sebab um, lembu remaja jadi bermula dari rumah lah kan tak kata tiba hmm. dia keluar jadi dia di, di, di macam kan? jadi dia bermula dengan bayi kadak kanak ah so uh, lepas tu barulah uh, menginjak uh, remaja jadi pembentukan keluarga ni uh, dia sangat penting lah untuk membendung isu-isu uh, berkaitan dengan pergaulan bebas jadi apabila uh, keluarga uh, membataskan uh, anak mereka uh, terutamanya anak ataupun ahli keluarga mereka uh, untuk bergaul uh, bebas di luar uh, jadi uh, sedikit sebanyak dapat membentuk isu-isu masalah pergaulan bebas maksudnya disiplin dalam keluarga uh, balik sebelum beberapa apa uh, pastikan pakaian nak keluar tu macam mana macam mana cara pergaulan uh, sepatutnya dengan orang yang uh, mungkin berbeza macam Kina um, ada dia punya batas yang ini boleh tu do and do so supposedly keluarga dan keluarga juga kena memantau apa kata tuan akan uh, ni uh, bagaimana dengan siapa kawan so kena pastikan semua persekitaran tu supaya um, uh, ahli keluarga tu uh, dapat uh, dijaga dan uh, di kadang-kadang uh, apa ahli keluarga ataupun anak tu dia kekurangan kasih sayang jadi dia mencari sayang tu di luar jadi peranan keluarga lah untuk bagi merasa terasa sayang itu cukup lah kepada Seterusnya kita ke soalan yang keempat uh -huh. untuk uh, isu alam sekitar Dari sudut agama uh -huh. sejauh mana manusianya bertanggungjawabkan uh -huh. menjaga alam sekitar dan apakah akibat jika kelestarian ini diabaikan? Uh, baik <coughs> Isu uh, alam sekitar Uh, agama dia mengajar uh, bahawa kita ada satu peranan dan tanggungjawab yang besar uh, terhadap alam sekitar. Um, sebagai contoh, kalau dalam Islam, uh, kita tidak boleh sedang-sedang ni untuk menebang pokok, um, merosakkan um, persekitaran, Uh, yang mana perkara itu akan menyebabkan uh, balik kepada kita. Uh, maksudnya kalau kita tak jaga kebersihan, um, pasti akan berlaku uh, masalah berkaitan dengan uh, apa ni uh, kekotoran apa landak apa semua, kan? jadi boleh menyebabkan um, penyakit uh, dan contoh kalau macam semena-menanya pokok-pokok di tepang uh, gunung ganang di tara uh, gunung gunung ganang tu adalah pasak hmm. jadi bila uh, Malaysia menebang sesuka hati tidak memikirkan um, tanggungjawab untuk budaya alam sekitar akan berlaku lah bencana alam. Uh, sebagai contoh, sekarang ada banci walaupun memang, um, memang um, betul gerupa uh, kan, tapi ada juga disebabkan terlalu serentak dengan manusia lah. Uh, bila um, sepatutnya menjadi basah bumi, bila ditarah, ada uh, tak ada dah benda yang boleh membengkak bumi bila kedipu berlaku dia jadi terlalu ekstrim kan ha. Uh, ataupun dari uh, apa pembalakan sepatutnya dia boleh um, hujan tu boleh kita dah dengan pokok-pokok tapi bila berlaku dia uh, pembalakan menyebabkan tak ada dah boleh tahan hujan ataupun air tu berlaku dalam dunia dan sebagainya jadi sekarang kita akan ke soalan yang kelima untuk keseluruhan lah. Uhuh. Jadi, uh, bagaimana penerapan nilai-nilai murni agama dapat menjadi benteng dalam menghadapi cabaran moral semasa di Malaysia? Nilai-nilai uh, murni ini uh, besar lah. Okay. Uh, sebagai contoh, antara ini adalah hendak-hendak itu uh, boleh uh, dilihat dari sudut um, contohnya amal-amal berintegriti. Uh, sabah um, um, apa lagi Contohnya uh, contohnya berkasih sayang bertanggungjawab jadi apabila nilai-nilai uh, murni ni uh, diterapkan um, pada uh, rakyat Malaysia lah, uh, so keseluruhan rakyat akan mendapat uh, Maka adalah contoh uh, kalau dinilai um, kalau kita tengok dekat YouTube ke ataupun uh, dekat media sosial ke banyak juga uh, foreigner kan dia memuji apa uh, walaupun ada dia juga masalah-masalah uh, berkait dengan moral ni tapi uh, kita boleh lihatlah di banyak macam negara macam macam juga dia punya isu dia kan dan banyak juga negara yang highlight like. tentang ahlak uh, perayaan Malaysia uh, so macam Uh, bertimbang rasa, uh, toleransi yang mana bila ada dia ahlak-ahlak atau kejadian dunia ini menyebabkan Malaysia dipandang uh, di mata dunia lah. Uh, so dia kena diteruskan dan mana-mana yang kurang tu kena ditambah baik uh, so, so. Okay, jadi itu sahaja untuk kena balik -hmm. temu buat hari ini dan untuk penutup mm uh -huh. uh, bagi medium, apa pesanan yang boleh bagi uh -huh. kepada uh, kami lah sebagai pengarah cuma masa hadapan berkaitan dengan isu-isu yang baru kita bincangkan. Okay. okay. So, sebagai penutup, uh, generasi muda lah. all generasi Gen Z kan? Uh, so Gen Z kena ada tempat, lama lah. uh, tempat lama tu dalam ni lah. Uh, Pasal tu, mental yang kuat uh, dan menempuh hmm. semua cabaran ni lah. Uh, dan mana Uh, satu lagi, uh, dari segi moral tu, uh, kena balik-balikkan uh, kepada uh, integriti tu lah uh, Pastikan integriti tu tidak sewenang-wenangnya boleh di, um, uh, kata apa uh, Integriti tu mesti dijaga, uh, amanah tu mesti di, uh, di, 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 dipegang uh, Maksud tu lah, sebab uh, bermula dengan integriti, yang uh, lain-lain tu akan from lah Uh, so, bila kita ada satu nilai value dalam diri kita uh, apa uh, semua tu akan ikut pada sistem dan uh, akan menyebabkan sistem tu akan memudahkan lah, ataupun uh, jadi cantik je lah uh, daripada kalau itu, itu pada awal tu dah jadi apa yang kita output atau apa yang kita nak tu susah so untuk um, Nasihat lah kepada Gen Z ni Gen Z dan <tosan> ni kan Satu uh, nak kailan Bila dia Teruskan ya sedia ada Dan improve lagi Di mana lah okay. Ini. Itu saja Membuat pada ini Terima kasih Terima kasih okay, <tosan>